Okay guys, kita tengok hari ni percubaan terbang drone baru, okay. So Haili beli drone baru. Kita tengok. Okay guys, kita tengok. Oi, cantik pelangi ya. Oh, okay. Tengok drone dia. Drone kat atas tu drone kau. Wow, apa itu? Oh, gila drone dia. Kontrol. Oi, itu. Ber. Nak landing mana tu? Bapak. Lihat tu sangat drone kau. Woi, jauh drone kau. Ri, mata Ri. Modus. Okey guys, kita tanya ada perasaan dia. Dapat drone baru. Macam mana? Okey, drone baru. Ya. Okey. Okay. Berapa beli? Ha? Berapa harga beli? RM1,000 lebih. RM1,000 lebih ya? Ya. Wih, murah guys. Gila. Murah. Garing. Ada orang jealous. Ada Pak drone. Okey guys, itulah drone yang baru dibeli dan baru diterbangkan. Ini tengah nak landing tadi lah, tapi tak tahu landing ke mana tu. A few moments later. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala lada asrafna. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala lada asrafna. Fatub alaina taubatan tawsil li kulli hawa. Rasa kena terbelakang pelangi yang cantik, indah. Wah, awrati wa aminir rawati. Fatub alaina taubatan tawsil li kulli hawa. Dan yang kita terima tapi datang ke pelangi dua lagi. Asrafna